Uh, kita nak bincang bincangkan berkenaan dengan sidang kemuncak ASEAN 2025 ini bagaimana sebenarnya Malaysia uh, Skyrim menjadi tumpuan global uh, bayangkan di ini bayangkan ini merupakan platform uh, istimewa untuk Malaysia menjadi tuan rumah mempengerusikan pelbagai mesyuarat yang berprofil tinggi. Segala rundingan-rundingan perdagangan dan rundingan damai akan dibicarakan, diperkatakan di ketika ini. Baik, kita nak terus bersama dengan tetamu kita, Profesor Dr. Muhammad Mizan Muhammad Aslam merupakan pensyarah Jabatan Hubungan Antarabangsa, Keselamatan dan Undang-Undang Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, UPNM. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam, Fariha. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Terima kasih, Prof. Bersama dengan kami. Ya sama-sama. Baik, kalau tadi Hanif dan juga Afiq pun berkata berkenaan dengan bagaimana sidang kemuncak ASEAN 2025 ini membawa Malaysia sebagai satu peranan yang sangat penting, sangat besar dalam kita memberi ruang kepada membincangkan dengan secara global. Apa saja mesyuarat berprofil tinggi ini. Jadi bagaimana sebenarnya Malaysia boleh dijadikan untuk satu peranan besar dalam mencorak masa depan ASEAN ini, Prof. Ya, eh, Pertama sekali, saya um, mengucapkan terima kasih atas peluang dan ruang ini. Saya boleh cakap bahawa apa yang uh, sedang berlaku pada ketika ini adalah merupakan satu perkara besar yang merupakan sebahagian daripada sejarah negara ini. Hmm. Dan uh, kita juga harus sebera bahawa bukan senang untuk menghimpunkan banyak ketua-ketua uh, negara, 30 ketua negara dalam Uh, satu persidangan eh, yang cukup uh, berimpak tinggi dan <coughs> bagi saya uh, yang berada dalam bidang pengajian uh, strategik dan juga um, uh, hubungan antarabangsa hmm. kita melihat ini adalah satu info ataupun satu platform satu acara yang sangat berimpak tinggi dan besar yang kita raikan ya eh, seperti satu perayaan besar. Hmm dan saya yakin ada juga di antara mereka-mereka uh, yang tidak faham telah uh, mengkritik uh, kehadiran Trump dan sebagainya Ta tetapi mereka yang faham daripada sudut uh, diplomasi terutama sekali dan juga uh, daripada sudut hubungan antarabangsa melihat bahawa ini adalah momen yang sangat penting bagi negara kita dan kita tidak dapat nafikan bahawa sosok tubuh yang amat berhormat Perdana Menteri kita uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah yang sangat uh, mempengaruhi kepada jadinya dan juga terhasilnya persidangan yang berimpak tinggi ini dan uh, kita dapat lihat bagaimana uh, saya sendiri pun ya Farha sebenarnya agak agak risau kerana kita tidak boleh membaca uh, gerak-geri dan juga um, cara uh, kerja, uh, kerja Donald Trump tetapi kita dapat lihat bahawa alhamdulillah Yamat Mohamad Menteri telah berjaya menggunakan kemahiran beliau berkomunikasi dan sebagainya sehingga Trump kita dapat lihat begitu lunak sejak daripada menjejakkan kaki ke uh, tanah uh, Malaysia ini yeah. uh, apabila beliau turun dan kemudian disambut oleh Perdana Menteri daripada Air Force One itu dan kita dapat lihat uh, uh, vibe positif itu sudah ada apabila beliau menari bersama dengan penari-penari uh, yang ada di sana yeah. dan seterusnya kita dapat lihat sehingga ke akhir malam tadi uh, suasana cukup baik cukup positif dan uh, kita juga bukan sahaja uh, dapat melihat bahawa lebih daripada 30 pimpinan utama dunia berada tetapi juga lebih daripada 200 MOU hmm. dan MOA ditandatangani uh, uh, jumlah uh, perdagangan dan juga pelaburan yang melebihi daripada 2 trilion US dollar juga telah uh, di, apa di, dirangka dan juga akan ditandatangani hari ini dan juga besok eh. jadi kalau kita lihat apa yang ada ini sebenarnya ianya adalah satu perkara yang sangat positif untuk negara kita dan imej yang dibina pada ketika ini adalah satu imej yang menjadikan kita sebagai pusat kepada tumpuan dunia ya. saja. Ya di Malaysia di seluruh dunia melihat kita pada dan apatah lagi sidang kemuncak ASEAN 2025 ini tercatatnya sejarah semalam ya, Prof. Di mana Timur Leste uh, telah pun bersama-sama menjadi anggota ASEAN yang ke-11 uh, setelah merdeka 2002. Pada 2012, 2011 mereka telah memohon untuk bersama menjadi sebahagian ya. daripada anggota ASEAN. Mungkin, Prof ada sebarang untuk dikatakan bagaimana hmm. impaknya uh, sidang kemuncak ASEAN 2025 yang berlaku di Malaysia ini? Ya, mungkin tidak ramai Fariha yang mengetahui ya bahawa hmm. sebenarnya kalau kita lihat dalam siri-siri ucapan oleh uh, Zanana Guzman eh uh, dan ju uh, dan juga pimpinan um, itu terutama sekali ada nada sebab eh yang telah ditunjukkan ya eh, hmm. bagaimana uh, terutama sekali pimpinan uh, Leste uh, rasa sangat terharu dan juga terhutang budi dengan Malaysia kerana dalam persidangan yang ke-47 ini ya eh, selepas lebih daripada uh, 13 14 tahun ya eh, Timur Leste memohon untuk menjadi anggota ASEAN hanya akhirnya semalamnya telah secara rasminya mereka diterima. Dan sebenarnya ini bukan jalan yang mudah. Sebenarnya kita ya. telah membantu mereka dengan cukup banyak eh daripada sudut diplomasi, daripada sudut pentadbiran, takbir urus perdagangan pelabuhan dan dan bermacam lagi ya sehingga kita menghantar juga pasukan-pasukan daripada segi pentadbiran dan juga keselamatan membantu Timor-Leste mereka juga willing untuk belajar dengan kita dan juga negara-negara ASEAN lainnya maka akhirnya penerimaan ini sangat besar impak dan juga um, mesej kepada seluruh dunia bahawa ASEAN ini akan semakin membesar dan ASEAN tidak akan meninggalkan rakan mereka dalam apa juga situasi dan sebenarnya kemasukan Timor-Leste ini walaupun mereka hanya mewakili lebih kurang 1.4 juta penduduk ya tetapi kita tidak mahu kalau kata kita tidak mengambil langkah bijak akhirnya nanti timulisti akan berada pada posisi lain ya. yang mungkin akan memberikan impak negatif kepada ASEAN itu sendiri. Hmm. Baik Prof bagaimana sebenarnya rakyat Malaysia boleh membantu untuk kita main sama-sama main peranan sebenarnya dalam membina identiti ASEAN bersama? Kisah ringkasnya Prof. Ya, yeah, okay. sebenarnya uh, banyak perkara yang boleh dilakukan. Ya. Saya ingat sudah sampai masanya um, identiti ASEAN itu diangkat uh, di dalam silibus-silibus pelajaran kita. Ya. Mungkin di peringkat sekolah, mungkin boleh dirayakan contohnya Hari ASEAN. Ya. Uh -huh. Mungkin boleh diperkenalkan juga uh, subjek-subjek bahasa-bahasa negara jiran kita ya, seperti bahasa Thai, bahasa uh, Laos, ya, Khmer, Filipina dan sebagainya yang juga daripada sudut akar bahasanya ada sedikit persamaan ya. Eh. Selain daripada itu di universiti juga boleh dilakukan apa mungkin yang dipanggil sebagai ASEAN corner eh uh -huh. ataupun sudut ASEAN dan juga uh, student mobility, eh staff mobility yang boleh bergerak, berpindah daripada satu universiti ke universiti berdasarkan kepada semester dan sebagainya. Maka banyak perkara sebenarnya boleh dilakukan untuk membina identiti ASEAN dan juga merasa kebersamaan dalam membangunkan ASEAN sesuai dengan tema yang dibangunkan oleh negara kita pada tahun ini iaitu apa yang disebut sebagai keterangkuman dan juga uh, dalam kepelbagaian ya ataupun ya. Um, inclusivity and sustainability. Hmm. Baik, terima kasih Prof di atas perkongsian ini. Moga-moga kita seluruh rakyat Malaysia lebih takna kepada apa sebenarnya impak dan juga hubungan yang perlu kita raikan bersama dengan ASEAN ini. Baik, uh, sekali lagi terima kasih Prof. Dr. Mewat Miza Muhammad Aslam, Persyarah Jabatan Hubungan Antarabangsa, Keselamatan dan Undang-Undang, Universiti Pertanian Nasional Malaysia, UPNM. Baik, kita nak berhenti seketika. Sekembalinya nanti kita ada beberapa informasi yang ingin kita kongsikan bersama dengan kalian semua. Semoga sempat ini.